Tapi Nadia, saya tak buat apa-apa pun. Yelah, tak buat apa-apa pun. Dia letak tangan pula. Hai, assalamualaikum. Welcome back to my YouTube channel. So, kepada siapa yang dah tengok video-video YouTube akhirnya, jangan lupa like, subscribe, comment, turn on notification. Think itu saja. Okay, so hari ni Akidus nak buat video apa? Akidus pun tak tahu, tapi Akidus nak buat video something special hari ni. Akidus nak buat video Akidus prank Afiq Kentang. Prank apa? Okay, so hari ni Akidus akan prank Afiq Kentang cari makwa dekat Omi Apps. Sebab Afiq Kentang kan single kan, so Akid nak suruh dia cari awet dekat Omi Apps. Lepas tu Akidus akan menyamar jadi perempuan untuk pikat Afiq Kentang. So, sebelum Akid start prank Afiq Kentang, korang kena like dulu video ni. Lepas tu korang kena subscribe dulu bagi siapa yang belum subscribe. Yang dah subscribe, terima kasih. So ni lah Omi Apps. Okay. Now Akidus nak setting sikit Akid punya profile untuk prank Afiq Kentang. So now kita akan tukar gambar. Kita akan pilih gambar yang ni. Kita akan tukar profile gambar yang ni. Okay, confirm. Okay, dan lepas tu nama kita Afika. Baik, nama Afika Afiq. Sesuai kan? Sesuai kan? Kita punya nama, kita dah set Afika. Lepas tu birthday, birthday Akid set Jun 27 2002. Sebab apa? Sebab Jun 27 2002 tu hari jadi Afiq Kentang. So dia macam jodoh lah. Nama lebih kurang, birthday sama, jodoh kuat kan? Bijak. Come from, where are you come from? I'm come from Malaysia. Dan. Save. Kita nak tengok profil kita. Nama Afika, gender kita perempuan. Kita perempuan. Cancer. And then okay, itu sajalah. Speaking English and Bahasa Melayu. Then your profile picture is not real enough. This will make it difficult to gain another others trust. Aku lupa lah. Omi ni dia boleh detect kalau gambar kita tak real. You know what I mean? You know what I mean? What really mean? You know? Sebab tadi kan Akid kau tengok sebab tadi Akid setting Akid perempuan, and then gambar lelaki. Mana boleh macam tu kan? Aku rasa aku kena tukar gambar lah. Aku kena make up lah. Kita akan make up. So Akidus akan make up jadi perempuan. Barulah berjaya kita punya prank kan? Aduh, nak prank Afiq Kentang tapi pakai gambar aku sendiri. Mana boleh kan? So Akidus akan make up. Okay, let's hayu kita make up. So ini adalah barang-barang make up Akidus. Macam biasa, taruh pam-pam-pam-pam. Makeup jadi perempuan. Wah, dahi aku berkilat ke tengok? Syuk. Kita akan berusaha keras untuk prank Afiq Kentang. Kali ini Afiq Kentang akan kena prank betul-betul punya. Now kita akan makeup menjadi perempuan. First stepnya ialah kita akan pakai foundation. Foundation ke ni? Concealer. Kita akan letak banyak-banyak dekat muka. Barulah dia ni kan nampak perempuan. Kita letak je banyak-banyak. Wow. Blend je, kita bagi rata. Hari ni kita nak belajar makeup untuk menjadi perempuan. Tada. Ting. Siap yang ni. Kita pakai eyeshadow baru nampak macam perempuan betul kan. Afiq Kentang. Anda akan terkena. Kita pakai tangan je lah. Nampak tak? Nampak. Ya, colour orange. Lepas tu sebelah lagi colour orange. Dah. Cukup. Lepas tu kita pakai lipstick. Eyeliner lah, eyeliner. Mana eyeliner aku eh? Hello eyeliner, where are you? Okay, this one. Tak cantik lah.
Wah, tajam. Cing cing cing. Sebelah pula. Lepas tu kita pakai lipstick. Kita pakai sikit je. Okay. Lepas tu kita kena selfie lah. Nak tukar gambar tadi kan? Bagi dia approve. Sebab tadi dia dah detect kita punya macam fake account. Kita akan try gambar yang lain, okay? Kita akan try gambar yang lain. Akhir akan ambil gambar. Kita selfie dulu. Kita selfie. Macam mana lah? Kita letak tangan pula. Lepas tu peace-peace. Kan perempuan selalu peace macam ni kan? So kita akan tirulah. Atas sikit ya, atas sikit. See, korang boleh tengok gambar-gambarnya. Macam ni, macam ni. Kita kena edit sikit. Akhir akan edit. You want to see a magic? I show you some magic. Kan tukar gender. Kita tukar female. Ting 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 ting. Cantik kan? Cantik tak? Cantik tak? Cering. Pergi kat Omi. Cantiknya make up aku. Kita pergi dekat Omi. Okay, kita zoom sikit. And then kita confirm. Done. So baru nampak real kan? Afika gambar perempuan tengah selfie. Kita tengok dia detect ke tak yang kita. Alah, your profile picture is not real enough. Sama lagi lah weh. Aku dah penat. Aku dah make up dah cantik-cantik dah ni. Bibi aku dah pink dah. Your profile picture is not real enough. Korang kalau nak menipu tu dekat apps Omi ni memang tak boleh. Tapi Akidus ada penyelesaiannya. Saya seorang saja boleh buat, okay? So I ada number Omi team. And I akan bagi tahu Omi team untuk accept I punya account untuk prank Afiq Kentang. Bijak kan? Hello, hello Omi team. Cepat, cepat confirmkan saya nak prank Afiq Kentang ni. So sementara aku nak tunggu dia orang approve I punya account yang tadi. Sebab banyak kali dia kena detect fake account. Akid nak basuh dulu makeup ni lah. Kita ambil kita punya makeup remover dalam tandas. Terus cuci. Mari kita check dah approve ke belum. Okay, and now kita akan check balik. Nasib team tadi dah apa tu? Dah confirmkan kita punya account. Okay, Afika. Tada! Your updated profile looks good. You can start meeting awesome people now. Yay! Sebelum tu, Akid nak bagi tahu, Akid nak upgrade kan Akid punya Omi ni untuk jadi Omi Premium. Okay? Omi ni, Omi ni kalau korang nak tahu, dia boleh find out your relationship personality. Kita akan cuba, okay? Let's start into course of a relationship. You will keep trying new activity and can take your partner to try activity. Take the partner. So I akan jawab lah semua soalan ni ya. Okay, so dekat sini korang dah boleh tengok yang Akid punya love tadi, traveling poet. Poet. Macam tu lah. Kita akan pergi ke bilik Afiq Kentang and suruh dia cari makwa. Okay. Assalamualaikum. Kau tengok apa tu? Tengah main handphone. Kau single kan? Okay, aku nak bagi challenge juga kau. Challenge apa? Kau kena cari girlfriend dekat Omi apps. Tak dia. Ons. Kalau kau dapat cari girlfriend, aku bagi kau 500. Gila-gila lah geng. On. Okay. Kejap lagi kalau kau dah jumpa makwa yang kau rasa hati sejiwa, kau bagi tahu aku, okey? Okay. Buka Omi. Lepas tu? Okey, lepas tu kau kena buat ni. Kau kena cari kau punya love style dekat Omi apps. Yes. So dia ada beberapa test lah yang kau kena test, okey? Kena ambil test. Sebelum kau cari makwa, kau kena lah test dulu, okey? Kita pergi dulu ya. Bye, assalamualaikum. Bye. Waalaikumsalam. Semoga berjaya. Waiting. Kita bolehlah cari
dia sekarang dekat Omi Apps guna kita punya akaun tadi. Kalau ke kanan, kita suka. Kalau ke kiri, kita tak suka. Kiri semua, sampai jumpa Afiq Kentang. Buka Afiq Kentang. Buka Afiq Kentang. Buka Afiq Kentang. I dah jumpa. Tak ada apa-apa. Kucing! Afiq. Ahmad Afiq, 19. Handsome lah ke tengah. Travelling poet. Sama dengan aku lah. Okay, so bila kita jumpa Afiq Kentang, kita akan swipe. Swipe apa? Swipe right. I dah dapat notification dari Ahmad Afiq. Hai. Hai, Afiq. Umur berapa? Dia tanya umur kita berapa? Umur kita... berapa? 19. Umur kita samalah. Umur Afiq Kentang 19. So, kita... umur awak pun berapa? Dia dah jawab, umur kita sama. Wow. Samalah. Jodoh kita kuat ni. Jodoh kita kuat kan? Awak tinggal kat mana? Apa ni? Okay. Saya tinggal Melaka. Kat Melaka. Sama juga kan? Okay. Macam saling kenal mengenali. Membagaikan entahlah, aku pun lupa. Lah, samalah duduk Melaka juga. Well, I know. Macam kuat je jodoh. Maklulah. Wah, Afiq Kentang ke main. Macam kuat lah jodoh. Okay. Nak tanya, awak Afiq Kentang ke? Dia dah baca. Haha, ya saya. Wah, saya suka. Afiq Kentang ni biasa masuk dekat Akil punya YouTube je. Sebab dia tak nak buat YouTube. Tapi tak apa. Wah, saya suka tengok awak dalam video Akidus. Akidus tu handsome kan? Akidus tu handsome lah. Sebab muka awak. Dia tanya, macam mana aku boleh tahu? Sah-sah awak letak muka awak tu, Afiq Kentang. Sebab muka awak lah. Tapi saya lagi handsome lah. Hello, Afiq Kentang. Dia kata dia lagi handsome dari Akidus. Awak single ke? Dia mesti macam, aku kena cari girlfriend ni sebab nak dapat RM500. Tapi dia tak tahu ni aku. Yelah, single. Okay, mari kita mula. Boleh apa tak lila. So kita dah couple lah. Kita kira dah couple lah ni. Love. Kita letak love banyak-banyak. Yelah. Aku dengar Afiq Kentang tengah happy kat sebelah. Awak tengah buat apa tu? Awak ter... typo. Awak tengah buat apa tu? Sekarang Afiq Kentang mesti... dia biasa waktu-waktu sekarang ni, dia akan main dia punya PC. Tak buat apa pun. Awak... kita akan tengok dia tengah buat apa. Betul ke dia kata dia tak buat apa-apa? Diam-diam. Kita diam-diam. Okay. Betul lah, dia tengah menunggu kita chat. Dia mesti menunggu kan? Dia mesti menunggu. Marilah kita bongkarkan segala-galanya. Are you ready? I'm so ready. Nak video call boleh? Video call?
Boleh? Boleh je. Okay. Are you ready? I'm so ready. Tengah call kan? Hello. Hello. Hi. Ni siapa? Saya Afika lah. Lah, ingat siapa? Awak handsome lah. Hello? Hello? Kenapa dia matikan? Hello, kenapa awak matikan? Eh, tak ada lah. Kita tak matikan lah. Dia yang matikan. Mana ada? Saya tak buat apa-apa pun. Yelah, tak buat apa-apa pun. Sudahlah awak ni. Kita nak merajuk. Okay. Awak nak tengok saya selfie tak? Ya, saya. Okay, I akan selfie untuk you sayang. Boleh je tutup mata. Okay, mari kita selfie. But first, let me take a selfie. Okay. Use photo. Oh, alamak, dah terlantar. Yes. Okay, kita akan tengok dia punya reaction. Ya, fik kentang sudah terkena cincin je. Wow, dia kata eh hawa. Dia belum pergi lagi. Hi, welcome back to my YouTube channel. Perkotak dia. Hai, kejap. Suara kau fake tadi kau lah. Kejap. Eh, kalau aku tengok. Bukan kau. Hai, nama saya. Kau tengok lah ni. Kau tak tengok ke kapit cerita ni sama. Salam kenal. Salam kenal. Salam kenal. Nama saya Afika. Ni sebenarnya memang aku dah rancang dengan tim-tim aku tadi. So, ada sepatah dua kata tak? Akido sabarnya sangat sangat baik. Saya terprank akhirnya. Alhamdulillah. Memang jahat. Tapi kan, aku jangan risau. Aku seorang je boleh tertipu. Sebab Omi Apps ni boleh detect kalau kau punya account tu fake. Get out of my place. So, 500? Tak dapat. Kesian. Dah single. Lepas single, kena prank pula tu. Time nak cari awik, kena prank. Aduh. So, prank kita berjaya lah, geng. So, itu sajalah video Akido sekali ni. Siapa yang dah tengok, jangan lupa like, subscribe, comment, turn on notification. Itu saja. Okay. So korang pun janganlah lupa download Omi Apps untuk kita mencari jodoh atau mencari kawan, kan? So mana tahu boleh jumpa Akidos yang real ke, kan? Memang akan ada Akidos yang real. Akid akan tukar balik gambar Akid untuk menjadi lelaki sebenar. So bye. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mana nak tutup ni? Situ? Asini, asitu, asini, sini. Bye-bye. Korang tengok. RM1 RM20.90. Wow, murah kan? Apa benda yang specialnya Omi Premium ni, korang boleh tengok eh. Korang boleh letak 99 people already like you. Match with them instantly. So kita boleh match diorang instantly, okay? Unlimited like. Korang boleh like je yang mana yang korang suka. I like. Okay, lepas tu korang boleh apa ni? Your 5 more likely to get a match. Kita boleh tengok yang diorang dah chat kita ke belum. Dah seen chat kita ke belum. And macam-macam lagi lah ya.